柔佛伊斯干达公主城十七名市议员因为不满市长阿迪阿兹哈里擅自修改小组会议通过的议案，在常月会议进行时集体离席抗议，导致会议流会。诚信党伊斯干达公主城党鞭莫哈莫阿赞指控市长滥权，擅自推翻市政厅小组的议决，导致数十名的小贩受影响，斋戒月市集的档口申请被驳回。他对此要求市长阿迪阿兹哈里解释清楚。柔佛伊斯干达公主城市长阿迪阿兹哈里被指篡改小组会议通过的议案，导致达勒镇100个原本已经通过批准的斋戒月市集档口申请被驳回，最终只有30个小贩获准摆摊。诚信党市议员党鞭莫哈莫阿赞今天在常月会议进行时率领其他16名市议员离席抗议，导致会议最终流会，无法继续召开。Selepas mesyuarat jawatan kuasa yang disahkan dalam mesyuarat penuh bulan lepas, maka hari ini, pagi ini, kami akan keluar dari bilik mesyuarat yang mulia ini tanda protes terhadap putusan mesyuarat yang telah dipindah pada bulan lepas. Sekian daripada saya.多名议员尾随莫哈莫阿赞的脚步离席抗议。莫哈莫阿赞之后召开记者会强调，离席抗议是基于市长在镇灵山达勒镇开斋市集的事务上不尊重市政厅小组的议决，私自更改决定。Keputusan memberikan lesen kepada 100 pedagang telah diputuskan di dalam mesyuarat, tetapi dipinda tanpa memanggil semula forum mesyuarat untuk sebarang perubahan. Kita akan highlightkan isu.Salah guna kuasa Datuk Bandar mengubah keputusan mesyuarat yang lepas kerana impak dia secara langsung imej masyarakat kepada ahli majlis. Untuk yang akan datang kita akan ada siri seterusnya.莫哈莫阿赞对此要求阿迪阿兹哈里针对擅自修改会议决定一事作出解释，而针对市议员离席抗议事件，阿迪阿兹哈里表示将指示秘书处调查哪一项事务违反市政厅小组议决，并将会把调查报告呈交给掌管地方政府从事和谐与环境事务的陈正春。 NTV7 综合报道。